بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Para penonton yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana telah memberikan kita kesempatan untuk melanjutkan dengan siri kuliah Maulidur Rasul anjuran Masjid Ar-Rautah. Subhanallah. Saya ketika diminta untuk mengisi salah satu tajuk buat siri ini saya tak fikir dua kali memang saya ingin langsung uh, berkongsi kerana ini adalah kesempatan buat kami, buat diri saya untuk mengulang kaji kembali, untuk membaca kembali sirah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sepanjang mengulang kaji sirah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, perjalanan hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari baginda dilahirkan sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat itu kisah-kisahnya banyak sekali pengajaran yang boleh kita pelajari dari kehidupan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan walaupun kita dah beberapa kali mendengarkan perjalanan Uh, kisah perjalanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mungkin dari ceramah-ceramah, dari madrasah, dari kelas-kelas atau dari ibu bapa kita, guru-guru asatiza. Namun setiap kali kalau kita mendengarkan kisah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ianya dengan sendirinya dapat menyejukkan hati, melembutkan hati dan memberikan satu kesan yang menurut saya sangat menakjubkan baru-baru ini eh kerana siri ini, siri kuliah ini saya pun uh, rujuk kembali kitab-kitab sirah. Saya baca, kemudian saya tuliskan, saya aturkan semula kerana untuk topik malam ini kita akan membincangkan saya akan membawa kisah perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang rintangan perjalanan dakwah baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi waktu saya baca kembali saya beritahu kepada suami saya, saya beritahu kepada dia yang Padahal ini adalah kisah-kisah yang saya membesar dengan kisah-kisah Nabi. saya biasa dengarkan tentang sirah dari zaman kecil ibu bapa saya, ibu saya menceritakan, kemudian saya masuk ke sekolah, guru-guru para asatizah menceritakan dan setelah itu sering kali mendengarkan ceramah-ceramah yang menceritakan tentang sirah baginda Nabi Muhammad SAW dan kita tahu kisah kisah sirah, eh, beberapa kisah Nabi Muhammad SAW. Tapi walaupun ianya merupakan ulangan, ianya tetap memberikan kesan pada hati. Saya ulang kaji, saya membaca kembali dan saya nangis-nangis sendiri. Saya beritahu kepada suami, saya nampak saya nangis. Dia tanya kenapa, saya kata, Ya Allah, amazing. Rasulullah SAW is so amazing. Eh, Subhanallah, uh, akhlak baginda Nabi Muhammad SAW, pengajaran-pengajarannya Rasul SAW berikan kepada kita sangat berharga. Bukan baginda tidak perlu memberikan ceramah, eh, bukan dalam ceramah baginda, tapi contoh-contoh yang baginda Nabi Muhammad SAW tunjukkan bagaimana dia dia bermuamalah, memperlakukan, mem membuat sesuatu perkara, uh, uh, memilih pilihan. Uh, merespon kepada uh, uh, perbuatan orang semuanya itu boleh menjadi pengajaran buat kita kalau kita benar-benar menghayati kalau kita benar-benar menyingkapi jadi um, saya sambil baca sambil cuba uh, menghayati kembali, padahal saya tahu kisah-kisah baginda SAW ianya mendatangkan sebab di hati benar-benar menyebab, benar-benar uh, Dapat melembutkan hati, membuat hati menangis Dan dengan, dengan sendirinya kerana hati kita sedang dalam keadaan sayu Dengan sendirinya air mata pun mengalir Dan topik malam ini ianya berkaitan dengan Tahun-tahun uh, yang mana uh, merupakan Tahun-tahun eh, kesukaran buat Nabi Muhammad SAW Topik malam ini adalah tentang rintangan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini kalau kita sebut berkenaan rintangan dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu semua nabi termasuk nabi yang terakhir nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyampaikan risalah, menyampaikan wahyu Allah menyampaikan kepada umat manusia untuk mentauhidkan Allah, jangan mencurikan Allah, untuk berakhlak mulia, untuk membuat kebaikan, semuanya melalui proses dakwah ini dengan perbagai rintangan, dengan uh, dengan kesukaran. Tidak ada kisah yang kita mendengarkan dari kisah para Nabi yang mana mereka menyampaikan dakwah dengan cara yang terlalu mudah dengan cara um uh, memohon ya eh, mendoa kepada Allah kemudian terus Allah kabulkan tidak memang mereka melalui proses dan mereka adalah orang-orang yang paling dekat dengan Allah Subhanahu Mereka mewakili wahyu Allah, pesanan Allah, risalah yang Allah ingin disampaikan kepada umat manusia. Mereka mewakili mewakili Allah Subhanahu Wa Taala mereka sang orang-orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala namun mereka lah eh, sebagaimana eh, dalam sebuah riwayat hadis baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah Sallam ketika seorang sahabat menanyakan eh, siapa yang paling diuji dan Rasulullah Sallam menyebutkan yang paling diuji adalah para Rasul dan para Nabi dan mereka tidak ada yang komplain eh, tidak ada yang kemudian berdoa kepada Allah ya Allah Aku kan Nabi, aku kan dekat denganmu. Kalau aku mendoakan, kalau aku ingin sesuatu pasti engkau kabulkan. Kenapa tak mudahkan sahaja perjalanan dakwah? Kerana kalau kita sebutkan tentang dakwah, dakwah itu adalah kita memanggil orang kepada kebaikan, eh, mengingatkan mereka supaya menjauhkan dari keburukan, mengundang mereka kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mengundang orang-orang uh, uh, mengundang ahli keluarga kita, mengundang pasangan kita, mengundang anak-anak kita, mengundang ahli keluarga, mengundang orang lain di sekeliling kita, mengundang kepada kebaikan itu adalah dakwah. Sebenarnya kalau kita sebut tentang dakwah, dakwah itu bukan tugas asatizah semata-mata, dakwah itu bukan tugas para amliyah, para rasul. Sekarang kita tidak ada nabi kerana nabi yang terakhir adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan siapakah yang menyampaikan risalah para nabi? Mereka adalah para ulama. Para ulama yang disebutkan sebagai pewaris nabi. Rasulullah SAW sebutkan di dalam sebuah hadis al-ulama wa rasatul anbiya. Para ulama itu adalah pewaris nabi. Zaman kita tak ada orang boleh mengatakan saya adalah nabi untuk zaman ini kerana nabi kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu Penutup, pengakhir semua nabi, semua rasul. Jadi siapa yang sampaikan message, siapa yang mengundang kepada kebaikan, siapa yang memberikan pencerahan, memberikan bimbingan itu adalah para ulama. Para ulama adalah pewaris nabi. Jadi di sini mereka menyampaikan pesanan nabi Muhammad SAW dan pesanan ini banyak yang kita boleh ambil sebagai pengajaran untuk kehidupan harian kita. Kita kalau belajar betul-betul hadis baginda Nabi Muhammad SAW, pengajaran yang ajar oleh Nabi Muhammad SAW, semuanya boleh digunakan untuk kehidupan seharian kita. Kita perlu menyingkapi, menghayati, mempelajari Tanpa kita belajar, kita tidak akan tahu, kita tidak akan terbimbing. Dan untuk belajar ini perlu ada usaha dan kita perlu cari. Dan Allah tahu kalau kita usaha atau tidak untuk belajar. Dan kita bersihkan niat kita. Ya Allah, aku sungguh-sungguh ingin kembali kepadamu, Ya Allah. Aku sungguh-sungguh ingin cahaya ilmu darimu, Ya Allah. Supaya hatiku terang, mataku terang, aku dapat melihat kebenaran dengan seterang-terangnya kita ikhlas ingin mencari Allah Subhanahu Wa Taala nescaya Allah akan memberikan kita bimbingan itu Allah akan memberikan kita hidayah Allah akan memberikan kita taufik bimbingan dan Allah akan jodohkan kita dengan orang-orang eh, bukan jodoh kawin maksudnya semua orang kita dijodohkan tak semestinya mesti kawin eh, kalau kawin tu jodoh dengan pasangan tapi ini jodoh guru dengan murid pun jodoh kita dijodohkan dengan kawan-kawan yang baik kerana keikhlasan kita. Allah datangkan orang-orang untuk membantu kita sehingga kita pun mempunyai ilmu dan tahu bagaimana untuk melayari kehidupan kita ini. Jadi di sini dakwah sebelum saya masuk kepada kisah rintangan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ingin para penonton sekalian untuk membuka hati, membuka minda. Melihat perkataan dakwah ini bukan tanggungjawab Para ulama semata-mata kerana kita sudah tidak ada nabi lagi, eh? walaupun pengajaran Nabi Muhammad S.A.W masih dengan kita. Cuma secara jasad kita tidak ada nabi bersama kita secara jasad, tetapi apa yang diajarkan yang disampaikan oleh Nabi Muhammad S.A.W masih lagi hidup. Mudah-mudahan selalu hidup di hati-hati kita, di hati orang-orang yang kita cintai. Jadi dakwah ini bukan tanggungjawab Para pendakwah eh, dari kalangan asatiza atau ulama semata-mata. Tapi setiap setiap dari kita adalah seorang pendakwah. Saya seorang ibu, saya adalah pendakwah buat anak-anak saya. Saya pun jika ingin kebaikan buat pasangan saya, saya boleh jadi pendakwah buat pasangan saya. Begitu juga pasangan saya. Beliau adalah imam kepada keluarga beliau pastikan beliau mampu untuk membimbing beliau belajar sehingga beliau mampu untuk membimbing keluarganya. Beliau mendakwah, berdakwah kepada isterinya, beliau berdakwah kepada anak-anaknya. Saling pesan antara satu sama lain. Kita ada adik adik-beradik kita saling pesan kebaikan. Bukan asyik gaduh saja. Eh kita belajar kalau asyik nak gaduh-gaduh saja sampai bila? Eh tak ada orang yang hidup selama-lamanya. Takkanlah hidup kita yang singkat ni nak diisi dengan dengan perkara-perkara yang yang menyakitkan hati sahaja. Tidak ketepikan semuanya dan kita belajar bagaimana untuk sama-sama kita memegang tangan menuju kepada kebaikan. Setiap dari kita adalah pendakwah kerana pendakwah maksudnya, berdakwah itu maksudnya adalah mengundang. Mengundang kepada apa? Mengundang kepada kebaikan. Mengundang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kembalilah kepada Allah. Kembalilah kepada Allah dan di situ mudah-mudahan Allah Subhanahu taala akan memberikan kita limpahan hidayahnya sehingga kita dapat melihat sesuatu perkara dengan penuh kebenaran dengan terang benderang amin ya rabbal alamin. Jadi di sini kita masuk kepada kisah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang rintangan dakwah seorang nabi, nabi mulia kita, nabi yang kita cintai mudah-mudahan kita dibangkitkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita berada di bawah naungan arasy Allah Subhanahu wa taala bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para pencinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semoga Allah menjadikan kita para pencinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana untuk kita buktikan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dengan mencari ilmu, mencari tahu apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin kita lakukan. Apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah pun mengajarkan kepada kita apakah akhlak yang ingin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin kita amalkan. Yang kita yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin kita contohkan. Jadi ini adalah perkara-perkara yang kita perlu berusaha untuk cari tahu banyak mendengar banyak menghadiri majlis banyak uh, membaca eh, yang penting kita memang meniatkan bahawa kita tahu kita tidak akan hidup selama-lamanya berapa ramai orang yang kita kenal sudah pun meninggal dunia tidakkah itu membuatkan kita terfikir sejenak bahawa bila-bila masa sahaja boleh menjadi waktu kita. Hidup kita terlalu singkat dan hidup umat Nabi Muhammad SAW, kehidupan umat Nabi Muhammad SAW, umur umat Nabi Muhammad SAW adalah yang paling singkat kalau nak dibandingkan dengan umat-umat para ambiat yang lain. Inna a'mara ummati baina sitina wa sada'ina kata Nabi Muhammad SAW, sesungguhnya umur umatku antara 60 dan 70 tahun. Eh, siapa yang uh, lebih melepasi 70 tahun, itu bonus. Tapi rata-rata, eh, secara purata, hidup kita antara 60-70 tahun. Dan berapa ramai yang kemudiannya eh, um, mungkin tidak pun sampai menjejaki 60 tahun, tidak pun sampai menjejaki 70 tahun. Tidakkah itu membuka mata kita? Tidakkah itu membuka hati kita? Untuk kemudiannya kita jangan, jangan buang masa lagi. Jangan buang masa kerana setiap saat yang berdet, yang terdetik itu menunjukkan bahawa kita semakin dekat, semakin dekat, semakin dekat untuk meninggalkan dunia ini dan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita belajar. Alhamdulillah, masjid-masjid semuanya berusaha eh, bertungkus lumus sibuk ni. Teman-teman saya di di masjid, saya rasa bulan Maulid adalah bulan paling sibuk buat mereka. Eh, uh, antara bulan tersibuk paling sibuk Ramadan dan bulan Maulid pun bulan yang sibuk buat mereka. Sungguh-sungguh mereka menyusun Program-program yang sangat bermanfaat untuk kita pelajari. Masjid Auradah menyusun siri kuliah Maulidul rasul. Kita mengenali Nabi Muhammad SAW. Kita men men menyingkapi perjalanan hidup baginda Nabi Muhammad SAW. Supaya kita jatuh cinta dengan Nabi Muhammad SAW. Begitu kita dah jatuh cinta, semua yang kita lakukan menjadi indah suatu-suatu. Apa yang kita lakukan ini adalah... Yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW Kerana kita jatuh cinta Kita pun ingin melakukan apa yang telah dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW Kerana kita dah jatuh cinta dengan Nabi Muhammad SAW Akhlak baginda Nabi Muhammad SAW pun kita ingin ikuti Bagaimanakah akhlak Nabi Muhammad SAW ketika Rasulullah SAW Berhadapan dengan orang-orang yang membencinya Bagaimanakah akhlak Nabi Muhammad SAW ketika dia melalui uh, ke Keadaan yang mana memerlukannya untuk sabar Bagaimana, Bagaimanakah rasa syukurnya Nabi Muhammad SAW bagaimanakah Rasulullah SAW merendahkan dirinya, bagaimanakah Rasulullah SAW berkelakuan terhadap ahli keluarganya, bagaimanakah Rasulullah SAW berkelakuan kepada isteri isterinya, kepada anak-anaknya, kepada sahabat-sahabatnya, kepada anak-anak kecil, kepada binatang, semuanya kita cuba ambil tahu dan percayalah. Semakin kita mempelajari tentang sirah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita akan semakin jatuh cinta. Dan dengan cinta inilah mudah untuk kita melakukan semua amalan yang telah dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berdakwah sebelum mengisytiharkan dakwahnya secara terang-terangan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah dengan cara sembunyi sembunyi-sembunyi dengan cara rahsia. Nabi Muhammad SAW ketika diutuskan menjadi rasul turun wahyu yang pertama dibawa oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan wahyu pertama diriwayatkan oleh para ulama ianya adalah Iqra bacalah. Kerana itu adalah kejadian yang yang pertama buat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu dari Allah Subhanahu taala melalui malaikat Jibril ianya adalah suatu keadaan yang menggerunkan menakutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana pada umur 40 tahun inilah pertama kali dia menerima wahyu dari Allah Subhanahu taala yang dibawa oleh malaikat Jibril dan malaikat Jibril bukan manusia malaikat Jibril alaihi salam adalah malaikat Rasulullah SAW pun turun dari Jabal Nur, bergegas turun dalam keadaan ketakutan. Nabi Muhammad SAW pun pulang ke rumah dan dibuka pintu rumah oleh Sayyidah Khadijah dan Sayyidah Khadijah dapati Rasulullah SAW dalam keadaan yang takut menggigil-gigil. Kemudian Rasulullah SAW pun meminta Sayyidah Khadijah untuk menyeliputinya selimuti aku, selimuti aku kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Khadijah seorang isteri yang bijak yang pandai menenangkan hati suami yang uh, tidak bertanya banyak soalan kerana melihat keadaan suaminya dan keadaan cemas jadi dia memilih untuk menenangkan suami dahulu dia pun menyelimuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun tenang bila Rasulullah SAW dah tenang, baginda pun menceritakan kepada Sayyidah Khadijah apa yang telah berlaku di Gua Hira. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha mendengarkan, mendengarkan, mendengarkan dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun berkata kepada Sayyidah Khadijah, "Aku takut ada sesuatu yang tidak baik berlaku kepadaku. Aku takut yang datang itu Eh, inginkan keburukan eh, mungkin jin yang kemudian ingin ingin mendatangkan keburukan buat diriku Rasulullah SAW masih bingung tidak faham apa yang berlaku Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha eh, wanita yang boleh kita contohi semua wanita pelajarilah tentang Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha masih tetap tenang dan menenangkan suaminya isteri yang tenang dan menenangkan suami. Itu adalah isteri soleha. Beliau pun menenangkan Rasulullah SAW dengan berkata seperti ini. Jangan risau. Tidak ada perkara buruk yang akan datang kepada dirimu kerana Tuhan pasti memberikan kebaikan kepadamu kerana engkau adalah orang yang baik yang selalu menghubungkan tali silaturahim yang selalu membaik-baikkan orang panjang lebar itu saja yang Sayyidah Khadijah mengatakan untuk menenangkan Nabi Muhammad SAW untuk mengatakan kepada suaminya bahawa jangan risau tidak tidak ada perkara buruk yang berlaku kerana dia tahu betapa baiknya suami uh, suami uh, suaminya iaitu baginda sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW tenang kembali kemudian Sayyidah Khadijah pun pergi berjumpa dengan pak ciknya untuk mendapatkan penjelasan pencerahan kerana inilah satu episod yang yang tidak pernah berlaku sebelum ini dia pun berjumpa dengan pak ciknya bernama Warokoh bin Naufal dan pak ciknya adalah seorang yang pandai membaca kitab seorang nasrani dan bukan walaupun hidup di zaman jahiliah kerana waktu itu zaman jahiliah orang banyak yang buta huruf yang tidak belajar membaca yang tidak membaca kitab jadi akhirnya mereka membuat uh, uh, kesyirikan eh, kerana tidak ada ilmu kerana itu ilmu sangat penting dan waraqah bila mendengarkan kisah dari uh, kisah apa yang apa yang telah berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waraqah pun berkata kepada Sayyidah Khadijah bahawa yang datang kepada suamimu itu adalah namus namus itu adalah panggilan dalam kitab uh, panggilan malaikat Jibril alaihi salam dan malaikat Jibril telah diutuskan telah diutuskan kepada Nabi Musa telah diutuskan kepada nabi-nabi yang datang sebelum ini. Dan saya yakin Muhammad adalah nabi yang terakhir. Kalau Allah memberikanku umur yang panjang, nescaya ketika suamimu sedang ditindas, warakah tahu para nabi pasti akan ditindas. Ketika suamimu dizalimi, diusir warakah tahu kerana dia membaca kitab dia, dia tahu kisah-kisah para nabi-nabi dulunya pun bila berdakwah diusir ditindas dizalimi disakiti semuanya melalui proses yang seperti itu kata warakah kalau Allah berikan aku panjang umur nescaya aku akan menolongnya menolong Muhammad ketika Baginda sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yang disakiti, dizalimi dan diusir. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha merupakan orang yang pertama memeluk Islam. Seorang wanita adalah orang yang pertama menerima dakwah, menerima uh, membenarkan eh, membenarkan nubu'ah kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam tiga tahun yang pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah dengan cara sembunyi kerana tidak ada wahyu. Allah tidak menyuruh. Wahyu itu kan ada suruhan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan wahyu, memberitahu Rasulullah sallam untuk melakukan apa dan apa. Wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi tiga tahun yang pertama Nabi Muhammad SAW berdakwah dengan cara rahsia. Baginda SAW menyebarkan, menyebar, menyebarkan tentang ketauhidan kepada Allah SWT kerana ketika itu kaum jahil, ya, kaum Quraish jahil, ya, mereka menyembah berhala. Mereka menyekutukan Allah berhala penuh di sekeliling Kaabah dan Rasulullah SAW diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberitahu kepada kaum musyrikin, memberitahu kepada kaum Quraisy bahawa Allah adalah Isa, Tuhan adalah Isa dan jangan menyembah berhala. Rasulullah SAW pun sampaikan, sampaikan dan dengan akhlak baginda Nabi Muhammad SAW yang indah, yang mulia sehingga orang pun tertarik untuk mengikuti ajaran baginda Nabi Muhammad SAW orang-orang yang terdekat dengan baginda Nabi Muhammad SAW ketika itu mereka pun memeluk Islam termasuk Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sahabat karibnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan antara kawan dekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selain itu orang yang pertama yang masuk Islam juga ketika itu adalah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sedaranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dan diriwayatkan ketika itu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berumur 10 tahun. Dan beliau di, mendapatkan gelaran karamallahu wajhahu iaitu Allah memuliakan mukanya kerana Sayyidina Ali radhiyallahu anhu tidak pernah seumur hidupnya menyembah berhala kerana itu Allah memuliakan wajahnya dapat gelaran karamallahu wajhahu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Selain itu antara orang yang ter, yang pertama yang memeluk Islam yang menerima ajaran baginda Nabi Muhammad SAW ketika Rasulullah SAW berdakwah kepada mereka ketika Rasulullah SAW memberitahu mereka menyuruh mereka untuk sembah kepada yang Isa Allah SWT dan jangan menyekutukan Allah SWT dengan berhala dengan berhala dengan apapun dengan harta dengan dunia jangan Allah yang Isa dan Zaid bin Harithah pun memeluk Islam. Zaid bin Harithah merupakan uh, khadam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dihadiahkan oleh Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha tapi Rasulullah SAW memerdekakannya memerdekakannya dan menganggapnya sebagai anak angkatnya eh, mengangkatnya sebagai anak Zaid bin Harithah dan ini adalah antara orang-orang yang terdekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memeluk agama Islam itu adalah tahun tiga tahun yang pertama sembunyi-sembunyi Nabi Muhammad SAW sampai sampaikan kepada ahli keluarganya kepada kenalannya kepada siapa yang ingin mendengarkan apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW orang-orang pun mula menyebarkan ada yang namanya Muhammad dia menyampaikan tentang sebuah wahyu yang sangat indah yang ketika dibacakan kerana itu adalah wahyu, itu adalah mu'ajizat yang sekarang kita baca di Al-Quran Firman Allah, itu adalah wahyu Allah SWT Dan kalau kita benar-benar membacanya, kita akan dapati bahawa membaca ayat-ayat Al-Quran itu sangat menenangkan Kerana Al-Quran yang kita sedang memegang itu adalah mu'ajizat Mu'ajizat yang sampai ke zaman ini kita masih boleh menyentuhnya masih boleh mengamalkan, masih boleh melihat, masih boleh membaca. Dan itu adalah perkataan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah tak ada nabi untuk kita melihat mukjizat yang langsung dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi Rasulullah SAW meninggalkan buat kita Al Quran, ayat-ayat Al Quran. Dan sekarang ini kita masih mampu untuk membaca ayat-ayat Al Quran dan sayang-sayang sekali mukjizat yang ada di zaman kita sekarang ini, yang ada di depan kita, yang mungkin sekarang dilaci, ya. Yeah. Kita tinggalkan di laci sahaja. Kita terlupa pun di mana kita letak Al-Quran. Sayang-sayang sekali. Dan cuba, kalau siapa yang merasakan dirinya dalam kekosongan, siapa yang merasakan kenapa rumah saya seperti rasa bahang, seperti rasa itu, rasa ini, mungkin kurangnya atau kita tidak langsung membuka Al-Quran mengisi mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perkataan-perkataan Allah Subhanahu wa taala di dalam rumah tangga kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun menyampaikan dakwahnya. Akhirnya setelah tiga tahun, tiga tahun baginda sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin yang bersama tak ramai ketika itu kebanyakannya adalah dari uh, golok, dari dari ahli keluarganya sahabat karibnya dan juga orang-orang yang tertindas orang-orang lemah yang tertindas hamba-hamba yang mengikuti Nabi Muhammad SAW akhirnya setelah tiga tahun Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh Nabi Muhammad SAW untuk me, untuk berdakwah secara terang-terangan maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana dah mendapatkan perintah dari Allah Subhanahu wa taala dan Allah tahu Allah tahu bagaimana untuk meletakkan strategi di situ. Kerana itu para penonton sekalian, para pendakwah sekalian, eh, kita juga uh, siapa yang selalu mengajar, siapa yang selalu berdakwah, siapa yang uh, um, para asatiza saya ingin mengingatkan diri saya sendiri juga eh, tentang dakwah ini perlu ada strategi Bukan sembarangan Hatta Nabi Muhammad SAW ketika diutuskan menjadi Nabi Ketika uh, uh, diangkat di, di sebagai seorang Rasul Pada umur 40 tahun Tapi 3 tahun itu Rasulullah SAW tidak mendadak Langsung mengatakan bahawa aku Nabi, tidak Tapi 3 tahun Rasulullah SAW uh, Mulakan dengan orang yang terdekat dahulu jadi di sini menunjukkan bahawa apa pun yang kita lakukan walaupun kita rasa ianya adalah suatu kebaikan, Ini baik ni saya mesti nak cakap juga. Kemudian kita main hembus saja. Eh lepas tu bila orang kecil hati, kita cakap ini adalah kebenaran hak. Saya kena uh kul haq walaupun murarna. Ini salah konteks ni kadang-kadang orang gunakan katakanlah uh, kebenaran walaupun pahit. Sekarang pahit di sini kebenaran yang pahit ini, ini kalau masuk pahit Bukan maksudnya eh, kita sembarangan hembus eh, menyakitkan orang. Bukan. Memang kadang-kadang pahit untuk diterima, tetapi cara kita sampaikan bukan maksudnya cara yang dengan cara yang pahit, tapi pahit untuk orang tu terima. Bukan maksudnya tu tam tentang kebenaran kita cakap pun dengan cara kekasaran. Kemudian kita katakan ini adalah hak, ini adalah Uh, kebenaran misalnya sampaikan tidak sebenarnya dalam Islam kalau kita belajar benar-benar semua perkara yang ingin kita sampaikan, yang ingin kita mengundang kepada kebaikan, yang kita, kita ingin sampaikan kebaikan semuanya mesti ada proses dan strategi kalau kita betul-betul menyingkap dari sirah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di sini Rasulullah SAW pun diajarkan strategi tiga tahun pelan-pelan dulu. Jangan kerana manusia secara fitrahnya tak boleh tak boleh terlalu banyak surprises eh. Dia tak boleh banyak sangat kejutan. Susah nak terima. Para ulama dahulu, eh para ulama dahulu ketika mereka berdakwah Sebagai contoh, dulu di Nusantara ni Uh, bukan Islam dulu yang di Nusantara adalah uh, agama Hindu, pemahaman-pemahaman mistik uh, Hindu dan kemudian Islam masuk melalui para ulama. Para ulama datang, para ulama dari dari Hadramaut, para ulama dari dari Hijaz, para ulama datang ke Nusantara dan kemudian berdakwah. Dan para ulama, kalau kita belajar, eh, kalau kita belajar kembali tentang perkembangan Islam di Nusantara, kita dapati bahawa tidak ada satu ulama pun yang datang dengan kekerasan yang kemudiannya impose on the on the impose eh, maksudnya tu memaksa saya datang membawa dakwah Nabi Muhammad SAW semua mesti ikut saya tak cara mereka sangat lembut kalau kita belajar eh mereka lihat oh kaum ini eh mereka suka main wayang kulit mereka tak langsung masuk aje Ha, wayang kulit haram. Haram, haram. Kerana orang-orang tak faham apa itu haram. Jadi untuk berdakwah ini perlu ada seninya. Eh, dia bukan sembarangan. Hatta dalam dakwah kita ada yang namanya manhaj dakwah. Kalau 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 kita belajar usuluddin, eh, ada satu uh, subjek namanya adalah manhaj dakwah. Manhaj adalah metodologi. Metodologi cara-cara dakwah. Jadi di sini dakwah pun bukan uh, uh, memang kita nak sampaikan kebaikan tapi kadang-kadang caranya salah. Caranya salah sehingga bukan orang menjadi ingin, uh, bukan orang terbawa untuk melakukan kebaikan tapi orang langsung tak nak. Eh, kalau orang luar masih okey lagi tapi ini kadang-kadang di rumah sendiri di rumah sendiri kita rasa ha saya dah belajar ni pada ustaz saya dah belajar pada ustazah kemudian dah lah mula kita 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 marah-marah anak-anak kita kita paksa-paksa anak-anak kita ha, itu yang salah sebab tu kena belajar metodologi metodologi keibu bapaan yang di sini mohon tolong ke ibu bapaan dan kita mesti masukkan psikologi juga bagaimana anak itu mudah untuk menerima bukan dengan bukan dengan paksaan bukan dengan herdikan tidak sama sekali Mungkin mereka terima sekarang, mungkin mereka ikut tapi kemudian di belakang kita mereka tak kuasa. Sebab itu dalam Islam tidak seperti itu. Kita perlu belajar secara menyeluruh. Saya tak cakap berdakwah kepada orang luar. Saya bercakap tentang berdakwah dalam rumah sendiri. Dalam rumah sendiri masih banyak lagi yang ingin menyampaikan kebaikan kepada anak-anak tetapi cara mereka itu yang kemudian lebih menjauhkan anak-anak kita dari Islam. Walangnya Azubillah sangat menyedihkan sekali. Jadi kita perlu tahu cara yang terbaik. Macam mana saya nak tahu ini yang kita perlu belajar. Perlu belajar uh, metodologi keibubapaan. Perlu belajar uh, psikologi sebagai contoh Dia bukan belajar secara rasmi Saya dah tak kuasa Saya nak pergi sekolah Bukan belajar secara rasmi Bukan. Tapi kita boleh membaca Kita boleh mendengarkan Minta pendapat dari orang-orang yang pakar Ambil tahu supaya kita boleh memberikan metodologi, metodologi yang terbaik Untuk kita mengajak kebaikan eh, Mengajak anak-anak kita kepada kebaikan Saya tak sebut tentang dakwah di luar sana Kepada orang-orang Tapi dalam rumah sendiri pun kita dah mesti belajar Kita dakwah ni pada ibu bapa terutama sekali Kita ada anak-anak Kita sebenarnya mengajak mereka kepada kebaikan Itu perlu cara, perlu strategi seperti mana yang telah dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW dan Allah tahu kenapa tiga tahun itu permulaannya eh, secara sembunyi-sembunyi secara rahsia. Kemudian selepas tiga tahun Nabi Muhammad SAW pun memanggil pembesar Quraisy kerana yang selama tiga tahun yang banyak mengikutinya adalah orang-orang yang miskin yang tertindas eh, ahli keluarganya sendiri dan dan sebagainya. Kemudian para pembesar Arab, dia mengundang para pembesar Arab, ketua-ketua kabilah untuk berkumpul supaya Nabi Muhammad SAW dapat memberikan risalah, dapat memberitahu mereka tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi Muhammad SAW pun memanggil mereka dan menyampaikan, menyampaikan kepada mereka supaya menyembah Tuhan yang Esa, supaya tidak mencirikan Allah SWT dengan apa-apa pun terutama sekali berhala-berhala yang sedang mereka sembah. Kerana adat itu sudah kental di darah daging mereka sudah uh, apa itu dah jadi dah jadi darah daging lah dah jadi kebiasaan ni sebab tu kebiasaan ini kadang-kadang nak merubahkan pun agak mengambil waktu dan ketika itu Ramai yang tidak setuju, ramai yang memberontak, dan salah satunya adalah Abu Lahab. Abu Lahab pun uh, uh, memberontak. Tapi sebelum itu uh, ada uh, Sheikh Sa'id Ramadan Al Buty ada menuliskan bahawa dalam dalam Sirah um, ketika Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengumpulkan kabilah itu. Rasulullah SAW memberitahu kepada mereka, eh, menanyakan bukan memberitahu, menanyakan kepada mereka. Kalau aku memberitahu kalian bahawa ada musuh di belakang gunung ini uh, ingin me, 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 memusuhi kita, adakah kalian percaya? Dan mereka mengatakan ya kami percaya kerana uh, seumur hidup kamu tidak pernah berbohong. Nabi Muhammad SAW sebelum diangkat menjadi seorang Nabi, sudah pun dikenali sebagai Al-Amin. Orang yang jujur, orang yang tidak pernah berbohong. Nabi Muhammad SAW sebelum diangkat sebagai Nabi, akhlaknya memang dah mulia. Ahlak Nabi Muhammad SAW memang dah mulia sebelum diangkat menjadi Nabi pada umur 40 tahun. Apatah lagi sudah menjadi Nabi, dibimbing langsung, dididik langsung oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu semakin hebat semakin mulia akhlaknya sehingga kita boleh menjadikan sebagai contoh sebagai panutan buat kita sekarang ini. Bagaimana kalau saya uh, berhadapan dengan orang seperti ini seperti itu bagaimanakah akhlak saya? Bagaimanakah akhlak saya? sebagai anak kepada ibu bapa bagaimanakah akhlak saya sebagai uh, pasangan kepada pasangan saya bagaimanakah akhlak saya kepada guru saya kepada orang-orang kawan-kawan -orang, uh, sekerja jadi semuanya dah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta bagaimana untuk kita ber uh, berurusan bukan berurusan maksudnya tu bagaimana kita memperlakukan haiwan binatang pun dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dah ada manual sebenarnya. Cumanya kita masih perlu waktu eh mungkin ada yang saya saya belum pernah belajar, mungkin ada yang mengatakan belum pernah belajar. Jangan risau. Yang penting kita letakkan niat, keinginan kemudian kita mesti letakkan usaha di situ. Jangan risau. It's better now than never. Eh, jadi di sini jangan rasa sebesalah kalau belum belajar, belum tahu. Jangan. Yang penting kita ada kesedaran. Itu yang paling penting. Dan kalau kita melakukan setelah sedar itu, tahniah diucapkan, anda sudah pun sudah pun bukan saja mendapatkan hidayah dari Allah SWT, bahkan sudah mendapat taufik dari Allah SWT. Jadi orang-orang pun berkata kepada Nabi Muhammad SAW, kami percaya kerana kamu tidak pernah berbohong. Nabi Muhammad SAW seumur hidupnya tidak pernah berbohong. Hatta sebelum menjadi nabi pun, Nabi Muhammad SAW dikenali sebagai alamin seorang yang jujur, tak pernah berbohong. Dan kemudian Nabi Muhammad SAW pun mengatakan bahawa untuk menunjukkan bahawa, nah aku tak pernah berbohong. Sekarang ini aku ingin memberitahu kepada kalian bahawa Tuhan Allah adalah Isa dan tidak ada siapa patut menyekutukan Allah Subhanahu Wataala. Dan di sini mungkin ada yang berfikir tapi ramai juga yang memberontak antaranya adalah Abu Lahab dan Abu Lahab pun uh, menghina menjatuhkan Nabi Muhammad SAW dan itu permulaan rintangan bagi Nabi Muhammad SAW kerana dah terang-terangan kan Nabi Muhammad SAW sampaikan bahawa uh, baginda adalah Nabi utusan Allah Subhanahu SWT maka setelah itu kaum musyrikin, kaum Quraisy musyrikin menjadikan hidup Nabi Muhammad SAW uh, uh, sengaja menyukarkan dakwah Nabi Muhammad SAW menyusahkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Nabi Muhammad Sallallahu uh, uh, Alaihi Wasallam menyampaikan dakwahnya kepada orang ramai kepada kaum Quraisy kemudian datang seorang musyrik yang yang membelit lehernya, mencekiknya, mencekiknya, meminta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk berhenti. Dan ketika itu, Sayyidina Abu Bakar di situ langsung membantu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan kemudian berkata kepada orang musyrik itu, akankah engkau membunuh seseorang ini yang hanya ingin engkau mengisahkan Allah Subhanahu Wataala? Itu saja dia tak buat apa-apa. Dia cuma minta kita mengesakan Allah SWT. Ada pencipta. Pencipta yang esa. Dan tidak ada yang berkuasa kecuali Allah SWT. Dia tak melakukan apa-apa pun. Kalau zaman itu, kalau kita, kalau mereka nak bunuh sama antara satu sama lain, biasanya ni fine, an eye for an eye. Eh. Kalau misalnya kabilah ni, ada seorang pada kabilah ni bunuh kabilah yang lain, wah mereka akan bunuh kembali. Jadi itu antara dosa-dosa yang kemudiannya mereka saling membunuh. Tapi sekarang ini Rasulullah SAW hanya menyampaikan kebenaran, hanya menyampaikan tentang ketauhidan dan kepada Allah SWT tapi orang musyrik ini ingin membunuhnya. Dan dan ada kisah uh, direwetkan uh, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang kerana sudah menjadi dakwah terang-terangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun solat di depan Kaabah. Dan ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang sujud datang seorang musyrik mencampatkan kotoran di atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di belakang ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang sujud. Dan Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha Ketika mengetahui perkara itu, Nabi Muhammad S.A.W diamkan, diamkan diri. Ada yang mungkin bertanya kenapa Rasulullah S.A.W tak ditaliyet, kenapa Rasulullah S.A.W tak bangun dan marah mengamuk? Tidak, itu bukan cara Nabi Muhammad S.A.W. Kita kalau ikutkan nafsu, ikutkan hati, memang semua benda yang buat kita marah kita nak mengamuk. Tapi kalau kita ikut, kalau kita ada iman, kita ada ilmu kita tahu cara Nabi Muhammad SAW, kita tak cepat mengamuk. Kita tak cepat melata. Kerana apa? Kerana saya cuba mencontohi akhlak baginda Nabi Muhammad SAW. Iaitu jangan jangan bereaksi dengan cepat. Perlu berfikir dahulu. Perlu berfikir, bukan saja berfikir, tapi berfikir dengan keimanan. Berfikir dengan ilmu. Dari situ, cara kita merespon itu akan berbeza dengan orang yang tidak ada ilmu. Sebab itu ilmu sangat penting. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendiamkan dirinya datang Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha dalam keadaan yang sedih melihat ayahnya seperti itu dan cuba membersihkan kotoran itu dari ayahnya sambil menangis-nangis kemudian Nabi Muhammad SAW pun selesaikan apa yang dia lakukan kemudian Rasulullah SAW pun memujuk hati Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha dan Rasulullah SAW memberitahu Sayyidah Fatimah jangan risau agama ini akan dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala dan akan datang. Eh, tidak ada rumah yang kosong kecuali Allah akan menyampaikan agama ini ke dalam rumah itu. Beza, perbezaannya adalah penghuni rumah itu ingin terima ataupun tidak. Jadi Rasulullah SAW pun menghiburkan hati Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Ini adalah antara rintangan antara ke kesakitan yang dialami oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana orang membuang kekotoran uh, kotoran di di hadapan rumahnya. Eh, banyak kisah-kisah kita boleh pelajari. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membersihkan setiap kali membersihkan. Kemudian Rasulullah sallam kita pernah mendengarkan kisah yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membantu uh, seorang wanita tua dan sepanjang jalan Nah, eh, Rasulullah SAW ketika membantu orang tua itu sepanjang jalan orang tua itu memaki Muhammad, Muhammad itu, Muhammad ini, Muhammad penyihir, Muhammad gila. Ke. Padahal yang dia sedang komplain kan, yang sedang membantunya itu adalah Nabi Muhammad SAW. Tapi Nabi Muhammad SAW diamkan sahaja diamkan diamkan. Dan kerana akhlak pagi dan Nabi Muhammad SAW maka mem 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 membuatkan wanita itu tertarik eh. dan dan wanita itu pun mengakui kemuliaan akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini di sini para penonton sekalian, apa sahaja dak uh, kebaikan yang ingin kita sampaikan, apa sahaja undangan yang kita ingin mengundang ahli keluarga kita, anak-anak kita, orang ramai kepada kebaikan, jangan ingatkan ianya akan mudah-mudah sahaja tidak. Dan jangan takut juga, saya tak nak lah sebab buat dakwah sebab seram aja akan dizalimi akan disakiti nak tak nak kita memang akan melalui proses membawa orang lain kepada kebaikan kalau tak pun bawa diri kita sendiri dahulu eh, nak tak nak memang kita akan melalui proses yang seperti itu begitu kita dah jadi ibu bapa kita akan uh, perlu hidup dengan anak-anak kita, kita kalau dah menjadi isteri, menjadi suami, kita akan hidup dengan pasangan. Kalau kita tidak ada pasangan, kita tidak ada anak-anak, kita hidup dengan orang lain kerana kita hidup dengan orang lain, kita tak hidup sendiri-sendiri. Nak tak nak kita dalam keadaan dalam keadaan yang kita ada pilihan untuk me mengikuti contoh baginda Nabi Muhammad SAW eh, untuk membawa orang kepada kebaikan atau untuk membawa orang kepada kemusnahan. Kalau kita membawa kepada kebaikan dengan contoh kita, dengan cara kita berakhlak, dengan cara kita beradab, itu dengan sendiri kita sedang berdakwah dengan mereka. Dan ini bukan kepada orang-orang uh, uh, Muslim sahaja, hatta kepada orang-orang bukan Muslim juga. Bagaimana kita membawa diri kita, itu akan memberikan mesej buat mereka. Nak tak nak memang kita dikenali sebagai orang Islam. Nak tak nak kita memang dikenali sebagai Muslim. Dan bagaimana kita membawa diri kita, itu memberikan mesej tentang Islam itu sendiri Walaupun walaupun kita merasakan bahawa saya tak layak mewakili Islam tapi kita tak boleh lepaskan diri dari itu. Kita pasti akan membawa diri kita membawa Islam bersama. Jadi kita mesti berhati-hati di sini. Bagaimana kita membuat pilihan ketika kita merespon, bereaksi di hadapan orang lain, iaitu terutama sekali ke atas ahli keluarga kita sendiri. Tak payah jauh-jauh, dalam rumah saja. Semua orang dalam rumah, mungkin ada ahli keluarga kalau tak ada pun kalau ada yang kata saya tinggal sendiri eh tapi pasti ada waktu-waktu yang kita tidak sendiri kita pasti dengan orang lain jadi bagaimana kita membawa diri kita itu adalah dakwah kepada orang lain itu adalah dakwah kepada orang lain jadi subhanallah eh, ketika Nabi Muhammad SAW uh, berdakwah secara terang-terangan disakiti, dizalimi, dihina di, di, di tapi tidak ada kisah riwayat yang mana menunjukkan Nabi Muhammad SAW memberontak dengan akhlak yang tidak baik. Tidak. Semuanya Nabi Muhammad SAW merespon dengan akhlak mulia. Padahal bukan itu saja yang, yang uh, baginda SAW di, di, diperlakukan dengan tidak baik. Rasulullah SAW dan ahli keluarganya dari Bani Hashim, Bani Abdul Abdul, Muttalib, mereka diboykot, diusir dari kota Mekah. Diusir di satu lembah yang mana kaum Mekah, kaum Quraisy tidak dibenarkan para pembersai musyrik tidak membenarkan orang-orang di kota Mekah untuk membantu keluarga Nabi Muhammad SAW Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib. Mereka diusir, diboykot. Jangan bantu, jangan jual beli, jangan kasih makanan, jangan berurusan, jangan menikahkan anak-anak dengan mereka. Benar-benar memboikot. sehingga diriwayatkan bahawa selama tiga tahun, eh, kerana mereka tidak ada makanan, orang tidak mahu jual beli dengan mereka, uh, akhirnya mereka terpaksa makan dedaunan dan pucuk-pucuk, makan daun-daun, kerana tidak ada makanan, tak ada orang yang nak bantu ada kaum muslimin yang membantu tapi susah eh, caranya pun susah kerana selalu dipantau oleh kaum musyrikin dan selama 3 tahun itu mereka hidup dalam keadaan kesesaraan tapi tak ada satu hari, tak ada satu waktu pun dalam ruaya yang mana Nabi Muhammad SAW mengeluh eh, kemudian meletak jawatan dah lah Allah pen, uh, dah penat aku kena buat tak tak Rasulullah SAW tidak pernah berputus asa kerana apa-apa pun Rasulullah SAW sangat yakin dengan perancangan Allah Subhanahu SWT. Sangat yakin dengan Allah Subhanahu SWT. Jadi akhirnya pada tahun yang ketiga, boykot itu ditamatkan dan pada tahun yang sama, Pakcik Nabi Muhammad SAW yang bernama Abu Talib. Abu Talib ini Pakcik yang me, melindungi Nabi Muhammad SAW Daripada dibunuh Kerana ramai pembesar-pembesar ingin membunuh Nabi Muhammad SAW Tapi pakciknya menghalang dan mereka hormat pakciknya Abu Talib ini eh, Dan mereka pun tidak bunuh kerana pakciknya Dia dilindungi Tapi pada tahun itu Abu Talib meninggal dunia Dan yang lebih menyedihkan lagi isteri yang tercinta yang selalu mendampingi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah berkorban segala-galanya dari awal sampai dah mula sakit-sakit sakitnya itu bertambah melarat pada tahun yang sama setelah meninggalnya Abu Talib Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha meninggal dunia kembali kepada penciptanya Allah Subhanahu wa taala dan tahun itu dikenali sebagai Amul Huzn Tahun kesedihan, tahun duka cita. Nabi Muhammad SAW sangat-sangat sedih pada tahun itu. Ya, pada pada puncak-puncak uh, orang ingin membunuh dia, pada puncak orang ingin menzaliminya, betul-betul sedang menindas dia. Ya, pada puncak itu, orang-orang yang sangat dicintai, yang selalu melindungi Nabi Muhammad SAW pun meninggal dunia. Dan di sini Rasulullah Sallam diraikan Rasulullah Sallam merasakan sangat sedih sehingga nama eh, tahun itu dipanggil sebagai tahun duka cita, tahun kesedihan. Tapi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bangkit eh, tidak menjadikan kesedihan itu yang kemudiannya uh, menghukum dirinya ataupun uh, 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 menyalah-nyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala tapi Rasulullah Sallam pun bangkit dan teruskan dengan perjuangannya dan dan me merancang strategi yang seterusnya. Dan tahun itu Nabi Muhammad SAW pun eh, pergi ke Taif dan kita tahu kisah Taif bagaimana ketika Nabi Muhammad SAW bersama uh, Zaid bin Harithah uh, pergi ke Taif uh, dan sesampainya di sana orang-orang Taif um, menyuruh anak-anak mereka untuk mencampakkan batu bata, mencampakkan apa sahaja ke arah Nabi Muhammad SAW sehingga Nabi Muhammad SAW terusir dari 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 perkampungan mereka tidak dapat masuk kerana dilontar batu-batu kepada ke, arah Nabi Muhammad SAW sehingga Nabi Muhammad SAW luka-luka Zaid bin Hadithah pun sama mereka pun lari-lari dari perkampungan itu dan mereka pun mendapatkan perlindungan di sebuah kebun kurma dan di situ Nabi Muhammad SAW dalam keadaan yang sangat kalau kita di zaman sekarang kita panggil at our lowest point Nabi Muhammad SAW pun ada waktu-waktu yang berada dalam keadaan at His lowest point. Jadi di sini Nabi Muhammad SAW sekali lagi dia tidak memarahi Allah, tidak menyalahkan Allah, tidak bertanya kepada Allah, Ya Allah, why me? Kenapa aku tidak? Tapi Nabi Muhammad SAW me, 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 menyerahkan, menyerahkan dirinya sepenuh hati jiwanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah SAW membuat uh, me, Uh, mem -mem memancatkan sebuah doa yang yang sangat indah rakata uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma ilaika ashku da'fa quwwati Ya Allah, kepadamu aku mengadukan kelemahanku. Ya Allah, kepadamu aku mengadukan kelemahanku. Ya Allah, kepadamu aku mengadukan kekurangan daya upayaku di hadapan manusia. Aku lemah di hadapan manusia. Ya Allah, wahai Tuhan yang maha menyayangi. Engkau adalah Tuhan orang-orang yang lemah. Aku lemah. Engkau adalah Tuhan orang-orang yang lemah. Dan engkau adalah pelindungku. Ini adalah doa Nabi Muhammad SAW. Kemudian kata Nabi Muhammad SAW, kepada siapa hendak Aku serahkan nasibku ini Kalau bukanmu ya Allah Siapa yang boleh membantuku ya Allah Kecuali mu ya Allah Nabi Muhammad SAW Betul-betul betul kembali kepada Allah dengan penuh pengharapan Dan ini yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW Kalau kita berada dalam keadaan seperti itu Berada dalam keadaan yang sangat sedih At our lowest point Kembalilah kepada Allah SWT dan mengadulah Niscaya Allah akan bantu Kita mesti yakin Allah pasti akan bantu Kemudian kata Nabi Muhammad SAW Ilam yakun bika alaiya ghada pun fala ubali. Asalkan engkau tidak marah kepadaku ya Allah, asalkan engkau tidak murka kepadaku ya Allah, Aku tidak peduli. Aku tidak peduli apa yang berlaku kepadaku. Aku di, dilontarkan batu bata. Aku dicerca. Aku dihina. Aku tidak peduli. Ya Allah, asalkan engkau tidak murka. Ya Allah, aku ingin rahmatmu. Aku mengharapkan rahmatmu. Kepada engkau lah, Ya Allah, aku adukan keadaan diriku. Tidak ada siapa yang boleh membantu kita kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih-lebih lagi kalau kita dalam keadaan yang sangat-sangat duka sangat cita. Yang dalam keadaan sangat-sangat sedih. Nabi Muhammad SAW dalam keadaan ini seperti itu. Subhanallah. Ketika Nabi Muhammad SAW memanjatkan benar-benar menyerahkan segala jiwa raganya kepada Allah Subhanahu Taala, dan kita bolehlah mengikuti yang seperti itu. Allah Subhanahu Wa Taala pun mendatangkan uh, para malaikat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan para malaikat ini adalah malaikat yang menjaga gunung kerana Taif itu di, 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 diletakkan lokasinya antara dua gunung. Dan dan para malaikat itu berkata kepada Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu Wa Taala mengutuskan kami kepadamu eh, dan kamu boleh suruh kami lakukan apa saja atas dan Allah akan berkenan untuk melakukan. Jadi kalau engkau ingin kami menghempapkan gunung ke atas Taif, kami akan lakukan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka bersedia. Allah Subhanahu Wa Taala bersedia untuk untuk menjawab segala keinginan Nabi Muhammad SAW. Ini kalau kita berlaku kepada kita, wah manusia biasa seperti kita, eh, tak, uh, maksudnya masih latihan akhlak ni, masih perlu waktu, perlu proses, kita dengan cepat, dengan cepat kita cakap, hempap sehempap-hempapnya. Hmm. Kempapkan. Jangan tinggalkan siapa pun. Itu kalau manusia biasa. Eh? Kalau kita ikutkan Rasul. Tapi tidak Nabi Muhammad SAW, SAW uh, seorang manusia mulia yang mempunyai hati penuh dengan cinta, penuh dengan rahmat, penuh dengan kelembutan, penuh dengan kesian. Nabi Muhammad SAW tidak memerintahkan untuk me menghapuskan uh, perkampungan taif itu. Tapi Nabi Muhammad SAW berdoa walaupun sekarang ini ya, mereka memperlakukan seperti ini kepada Nabi Muhammad SAW kepada ku tapi aku mendoakan generasi seterusnya yang datang dari subi mereka adalah generasi yang mendapat hidayah dari Allah SWT yang menyembah Allah SWT yang tidak menyekutukan Allah SWT Rasulullah SAW merespon dengan doa Rasulullah SAW merespon dengan memberikan peluang. Ini adalah akhlak baginda Nabi Muhammad SAW. Walaupun dah benar-benar di, di, di benar -benar disakiti, dizalimi. Tapi Rasulullah SAW masih lagi cuba. Eh, bukan bukan cuba. Eh, memang itu akhlaknya. Akhlak Nabi Muhammad SAW eh, mudah sekali berakhlak mulia kerana itu adalah Nabi Muhammad SAW. Dan Rasulullah SAW telah pun mencontohkan kepada kita kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW peranan kita adalah untuk belajar dan kemudian cuba setai upaya. Memang pastinya kita bukan seperti tidak sehebat Nabi Muhammad SAW, tidak semulia baginda. Tapi apa yang Nafsu Salam sampaikan kepada kita, kita boleh jadikan pengajaran. Kita boleh jadikan seperti manual, eh manual untuk kehidupan kita. Bagaimana untuk kita melalui liku-liku kehidupan penuh pancaroba. Macam mana saya nak nak lalui kehidupan dengan tenang, dengan hati yang luas, dengan hati yang lapang, dengan akal yang tidak terlalu banyak fikiran, yang tenang selalu, yang kemudiannya tahu. Uh, uh, me Melerai ataupun uh, meleraikan keadaan tidak tidak me, mengapi-apikan keadaan. Eh, jadi ini semua telah dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita nak uh, saya nak sambung tentang kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan rintangannya itu memulakan banyak sesi tapi saya difahamkan bahawa siri ini ada beberapa sesi dan uh, saya harap uh, mungkin kita dapat mendengarkan pada sesi-sesi daripada ustaz Asatizah yang lain supaya uh, kita dapat pelajari sirah baginda Nabi Muhammad sallallahu eh, alaihi wasallam secara uh, dengan penuh eh, bukan bukan dengan sikit sini, sikit sini. bukan dengan sikit-sikit tapi kita cuba menghayati semua kisah baginda Nabi Muhammad SAW kerana begitu kita dah dah menahan kisah Nabi Muhammad SAW pasti kita akan jatuh cinta eh, pasti kita akan merasakan bahawa kita memerlukan Nabi Muhammad SAW di dalam kehidupan kita dan kita memerlukan Nabi Muhammad SAW ketika di hari akhirat kelak. kerana kita tak tahu adakah amalan kita cukup untuk menyelamat kita menyelamatkan kita di sana nanti di hari akhirat nanti yang mana Nabi Muhammad SAW akan memberikan syafaat kepada mereka yang selalu mengerti Allah yang selalu berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad SAW. Kata Nabi Muhammad SAW, orang yang paling dekat denganku di hari akhirat adalah orang yang banyak berselawat ke atasku. Ini kata Nabi Muhammad SAW. Dan berselawat ini, kita dengan sendirinya, kalau kita berselawat ke atas Nabi Muhammad SAW, dengan sendiri kita akan ingin tahu tentang apa yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW Dan dengan sendiri kita akan cuba terapkan dalam diri kita Terapkan dalam uh, pendidikan eh, Buat anak-anak kita, buat ahli keluarga kita jadi saya rasa dah dah cukup uh, satu jam. Saya diberitahu untuk satu jam saja. Saya berhenti di sini. Walaupun memang banyak lagi ingin saya menceritakan, tapi saya rasa buat si, uh, berhenti di sini saja dahulu. Saya tak pasti akan ada soalan atau tidak. Tapi saya serahkan kepada sesi ini kepada Ustaz uh, Ustaz Hanan. Yeah, InsyaAllah uh, saya tak pasti uh, ada soalan atau tidak. Saya serahkan kepada Ustaz Hanan. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah terima kasih, terima kasih kerana Sudi uh, sudah mendengarkan. Semoga bermanfaat. Okey, baiklah. Uh, saya kira uh, okey. Baik Ustaz Hanan, okay, sahlan beritahu saya untuk selesaikan dah satu jam cukup untuk satu jam. Kali ini saya harap uh, kita semua bersemangat. Eh? Bulan Maulid bulan yang kita perlu sebenarnya selain bulan Maulid kita perlu bersemangat untuk mengetahui kisah baginda dan Nabi Muhammad SAW. Tapi sekarang ini kalau kalau ada yang bertanya, eh? Biasanya kalau ada yang bertanya Ustazah saya sekarang ingin uh, um, Mendidik anak saya okay, dengan mendidik jiwa anak saya, mendidik rohani anak saya, saya nak mulakan dengan apa? Eh untuk anak-anak kecil biasanya saya, kita akan uh, uh, minta mereka untuk mem uh, mendidik anak mereka dengan tiga perkara seperti mana yang telah disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, auladakum ala thalathil sal. usul." Eh, didiklah anakmu dengan tiga perkara. Uh, yang pertama iaitu uh, mencintai Nabi Muhammad SAW Ini uh, Rasulullah SAW yang menganjurkan Bukan saya yang buat-buat bukan Tapi Rasulullah SAW yang menganjurkan Kepada siapa yang ingin tahu Sekarang saya ingin mula berjinak-jinak eh, Mengenali Nabi Muhammad SAW Mengenali Islam, mengenali Allah Kadang-kadang susah untuk kita langsung mengenali Allah SWT Susah untuk kita kerana mungkin Uh, bukan susah maksud saya itu mungkin terlalu Tahapnya terlalu tinggi eh, Kalau kita belajar Tauhid tu agak Mungkin tinggi sangat tahapnya Kita mulakan perlahan-lahan dan Nabi Muhammad SAW Dah ajarkan, kalau kita nak mendidik Anak-anak, eh, kita mulakan Dengan mencintai hubu Nabi Ikum, iaitu mencintai Nabi mereka, eh, Nabi mu Jadi kita mulakan dengan kita menceritakan mereka sehingga mereka mencintai Nabi Muhammad SAW. Bagaimana untuk mencintai Nabi Muhammad SAW adalah mendengarkan siri-siri seperti ini. Perjalanan hidup Nabi Muhammad SAW. Eh, seperti mana yang tadi saya sampaikan. Kemudian uh, uh, didiklah mereka dengan mencintai, didiklah mereka dalam mencintai ahli keluarga Nabi Muhammad SAW. Kerana mereka adalah orang yang soleh yang dididik langsung oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ceritakan mereka uh, untuk kaum wanita kita patut mengetahui eh, mengenali Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, kita patut mengenali Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, para ummat mukminin yang lainnya, eh, para sahabiah, para sahabat-sahabat di sekeliling Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana mereka adalah orang-orang yang yang dididik langsung oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, yang pertama tadi mencintai nabimu mencintai ahli keluarga Nabi Muhammad SAW dan yang terakhir dirilah anakmu membaca Al-Quran. Ini yang kemudiannya kita perlu terapkan dalam jiwa kita dan juga jiwa ahli keluarga kita, anak-anak kita. Jadi nak mulakan dari mana? Mulakan dari tiga ini iaitu uh, ajarkan sirah baginda Nabi Muhammad SAW sehingga mereka jatuh cinta, ajarkan tentang kisah-kisah kerana manusia secara fitrah, secara naluri suka mendengarkan cerita. Eh kadang-kadang -kadang, -kadang kau, kalau kalau asatizah ceramah, saya sendiri sebagai contoh, eh, saya saya sebutkan tentang diri saya sendiri. Saya kalau menyampaikan, menyampaikan, menyampaikan itu mungkin 90% wallahu alam eh mungkin yang mereka akan ingat adalah bahagian ceritanya bahagian kisahnya. Jadi di sini kisah itu lagi lagi lah untuk anak-anak untuk orang dewasa pun boleh tapi biasanya anak-anak lebih tertarik kalau kita memberikan mereka kisah sehingga mereka merasakan dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan uh, uh, jangan lupa eh mengajarkan mereka Al-Quran ini yang saya sebutkan tadi mukjizat yang sampai tahun 2020 pun ada pada kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah wafat secara jasad kita tidak dapat bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi sekarang kita dapat menyentuh kita dapat membaca wahyu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW dan ianya adalah mu'ajizat. Al-Quran itu mu'ajizat dan kita mesti yakin seperti itu. Bila kita yakin ianya adalah mu'ajizat, eh, kalau misalnya kita rasa dalam keadaan yang mungkin kekosongan, baca Al-Quran. Eh, baca Al-Quran. Ada yang kata takkanlah saya sedih baca Al-Quran terus saya tak sedih. Itu kalau kita tak yakin susah mulakan ini saya sebutkan tentang sedih-sedih yang yang biasa sedih, yang uh, sedih biasa eh bukan kemurungan kalau kemurungan depress itu mungkin perlu bantuan uh, luaran juga eh seperti perlu perlu ada proses terapi dan sebagainya. Tapi kalau kita yang hari-hari mungkin kita rasa kosong, kita rasa penat, kita rasa sedih, kita rasa kecewa, buka Al-Quran kerana apa yang kita bacakan itu bukan perkataan biasa tetapi mu'ajizat kalam Allah, kata-kata Allah SWT dan sampai tahun 2020 ini kita masih lagi memegangnya dan mampu untuk membaca. Sayang-sayang kalau kita biarkan kan begitu sahaja. Sayang-sayang kalau kita biarkan ianya berabuk di laci sahaja. Maka kata Nabi Muhammad SAW ajarkan anak-anakmu eh, sebelum kita ajarkan anak-anak kita ataupun sambil kita mengajar anak kita kita boleh belajar sekali. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih atas um, atas kehadirannya <laughs> di sini. Saya rasa saya boleh tutup majlis ini. Uh, uh, dengan tasbih kafir Rasulullah SAW, Ra mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita ilmu yang uh, bermanfaat yang kita boleh bukan saja mendengarkan ilmu, tapi kita boleh menerapkan ilmu itu dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selalu melihat kita dengan penuh cinta dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, membimbing kita kepada kebaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengumpulkan kita dan orang-orang kita cintai bersama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan. Kita mendapat syafaat dari Nabi Muhammad SAW dan begitu kita mendapat syafaat dari Nabi Muhammad SAW itulah waktunya kita tahu kita selamat maka mulakan dari sekarang banyakkan selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana selawat itu dapat mendekatkan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat kelak. Mudah-mudahan Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkenan untuk melihat kita, mengaku kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sebelum itu kita mestilah mengamalkan cuba setiap upaya mengamalkan apa yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita pelajari, kita pelajari, kita lihat cuba kita terapkan dalam hati kita, dalam kehidupan kita, kita sampaikan kepada anak-anak kita, kepada generasi seterusnya. Kita inginkan generasi yang seterusnya, generasi yang celik Al-Quran, generasi penerus kita yang selalu mendoakan kita. Walaupun kita dah meninggal dunia, kita ada generasi-generasi yang kemudian masih lagi mendoakan kita. Walaupun kita di kubur, tapi kita dalam keadaan yang berehat kerana kita dah pun berusaha mengajarkan mereka, mendidik mereka dengan sebaiknya. Sehingga bila kita dikubur nanti, mereka mendoakan kita dan kita pun rehat dengan sempurna. Jadi para penonton sekalian, mudah-mudahan kita diberikan semangat, bimbingan untuk selalu belajar, belajar dan belajar. Allahumma inna nasalka rahmatan min indika tahdi biha qulubana wa tajma' biha umurana wa talumu biha sya'asana wa turudu biha'al fitna'anna wa taslih biha dinana wa dunyana. Allahumma jma'na wa ahbaban lana fi darikal firdausia rajwana. Rabbana jma'na wa ahbaban laka fi darikal firdausia rajwana. Rabbana jema'na wa ahbaban laka fi darikal firdausia rajwana. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا <applause> بالصبر وصلى الله على سيدنا محمد وَعَلَى الله والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته